السلام عليكم ورحمه الله وبركاته I shall Alhamdulillahil Al qoil wala taqtulu anfusakum allaha kana bikum rahimah Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh Allahumma salli wa sallim ala sayidina muhammad وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد فيا أيها المسلمون اتقوا الله أوصيكم وإياي بتقوى الله فقد فاز المتقون قال الله تعالى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون مسلمين يعني رحمة الله سكليان Saya berpesan kepada diri saya dan hadirin jemaah sekalian Marilah bersama-sama kita memperkasakan ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala dengan sebenar-benar takwa, dengan melaksanakan segala perintahnya dan menjauhi segala larangannya. Mudah-mudahan kita mengecapi kebahagiaan di dunia dan di akhirat. Mimbar Jumaat pada hari ini membicarakan khutbah yang bertajuk tuntutan memelihara nyawa. Hadirin yang dirahmati Allah, Membunuh diri adalah suatu perbuatan jenayah dan tindakan yang menyebabkan kematian kepada diri sendiri. Ia dilakukan dengan pelbagai cara sama ada dengan menggantung diri sendiri, meminum racun atau terjun dari tempat yang tinggi. Tindakan membunuh diri merupakan suatu perbuatan yang ditegah dalam ajaran agama Islam dan merupakan salah satu dosa yang besar. Ini bertepatan dengan larangan yang terdapat di dalam Al-Quran dan hadis Nabi SAW. Ia sejajar dengan prinsip makasih syariah yang dianjurkan. Yang dianjurkan oleh agama Islam dengan keutamaan memelihara nyawa. Memelihara agama. Memelihara akal. Memelihara keturunan dan memelihara harta benda. Tegahan membunuh diri ditegaskan oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam ayat yang telah dibacakan pada awal khutbah ini dalam surah An-Nisa ayat 29 yang bermaksud dan janganlah kamu membunuh diri kamu sesungguhnya Allah Maha penyayang kepada kamu berdasarkan kepada ayat tersebut nyawa adalah milik Allah dialah yang menghidup dan mematikan seseorang manusia tidak mempunyai hak yang menentukan hidup matinya dengan cara menyebabkan kematian kepada diri sendiri. Muslimin sekalian, sejak akhir-akhir ini kita dapat melihat laporan berita di dada-dada akhbar dan media sosial berkaitan peningkatan kes bunuh diri. Semenjak perintah kawalan pergerakan PKP dilaksanakan, kita dikejutkan dengan pelbagai insiden bunuh diri. Data Polis Diraja Malaysia PDRM menunjukkan kes bunuh diri pada tahun 2019 adalah sebanyak 609 manakala tahun 2020 sebanyak 631 kes dan bagi tempoh Januari hingga Mei tahun 2021 sebanyak 468 kes bunuh diri dilaporkan Secara purata dua kes dilaporkan berlaku setiap hari hari sejak 2019 hingga hingga Mei 2021 kebelakangan ini kejadian bunuh diri berlaku akibat daripada tekanan sama ada dari segi mental dan fizikal tekanan emosi dan masalah yang dihadapi oleh me, dihadapi oleh mengakibatkan segelintir individu mengambil jalan singkat dan tindakan lu, di luar jangkaan seperti bunuh diri atau mencederakan diri sendiri walaupun sesukan mana, mana ujiannya ditentukan oleh Allah Subhanahu wa taala kita perlu menerimanya dengan penuh kesabaran namun begitu kita namun begitu tidak dinafikan wabak Covid-19 adalah satu bentuk ujian Allah Subhanahu wa taala jangkitan dan penularan yang merebak dengan pantas menjadikan kita panik berlaku berlaku kematian dalam kalangan mereka yang kita cintai dan sayangi diberhentikan kerja dengan kesukaran menyara keluarga akhirnya dihimpit kesempitan hidup sehingga mencetuskan tekanan dan hilang pertimbangan iman oleh itu ia mendorong keinginan untuk bunuh diri akibat berputus asa dengan rahmat Allah Subhanahu wa taala. Apabila berlaku sesuatu berlawanan dengan kehendak, berlawanan dengan kehendak diri, di situlah berlakunya tekanan. Apa yang luar biasa kita memilih, kita memilih untuk berkrisis menyalahkan takdir atas apa yang berlaku lantas mendorong keinginan untuk membunuh diri akibat berputus asa dengan kesian belas Allah Subhanahu wa taala. Hadirin jemaat yang dikasihi Allah sekalian. Situasi yang berlaku hari ini amat membimbangkan kerana terdapat pertambahan kes pada setiap tahun. Sebagai Muslim kita perlu berfikir bagaimana perbuatan ini dapat dikekang agar tidak menjadi barah dalam masyarakat. Dalam, pada, dalam hal ini kita perlu berasa takut dengan ancaman terhadap tindakan bunuh diri yang ditegaskan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam melalui sebuah hadis yang diriwayatkan daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu mangqatala nafsahu bi hadidatin fa hadidatu fi yadi yatawajja'u biha fi batni fi nari jahannam khalidan mukhallidan fiha abada wa man syariba summan fa qatala nafsahu fa wayah yatahazzahu fi nari jahannam khalidan mukhallidan fiha abada Wa man taradda min jabalin faqatala nafsuhu wayataradda fi nari jahannam khalidam mukhallidan fiha abada Diriwayatkan oleh Imam Al-Bukhari dan Imam Muslim barang siapa yang membunuh diri dengan pisau maka kelak pisau di tangannya dia akan menikam ke perutnya pada hari kiamat di dalam neraka jahannam dia kekal di dalamnya selama-lamanya dan barang siapa membunuh diri dengan meminum racun maka racunnya di tangannya dia akan meminumnya di neraka jahanam dia kekal di dalamnya selama-lamanya dan barang siapa terjun dari atas gunung sehingga dia mati maka kelak dia akan terjun dari tempat tinggi di neraka jahanam dia kekal di dalamnya selama-lamanya berdasarkan kepada hadis nabi tersebut Bunuh diri merupakan perbuatan terkutuk, dilaknat yang dilarang oleh Allah. Pelakunya akan diazab oleh Allah di hari akhirat nanti. Tiada sesiapa pun akan terlepas dari azabnya. Hadirin yang dikasihi Allah sekalian, individu muslim perlulah memantapkan keimanan agar perbuatan bunuh diri tidak menjadi satu penyelesaian masalah kehidupan apabila berputus asa. <tuh> Antara saranan khatib untuk menghindari dari melakukan perbuatan tersebut. Pertama, bersabarlah dengan ujian dan istiqamah. Berterusan mendirikan sholat. Ini akan bertepatan dengan firman Allah dalam suratul Al Baqarah ayat 153. A'udzubillah minasyaitanirrojim. Ya ayu alladhina manusta'inu bisabri wa salah." Inna Allah ma'asabirin. Hai orang-orang yang beriman, mintalah pertolongan kepada Allah dengan sabar dan mengerjakan salat. Sesungguhnya Allah beserta orang-orang yang sabar. Kedua, hendaklah sentiasa berzikir. Lebih-lebih lagi ketika berhadapan dengan ujian kerana dengan berzikir itu akan membawa ketenangan dalam hati dan menghilangkan kegelisahan. Bahkan dapat mengelakkan diri dari melakukan perkara-perkara lain yang tidak berfaedah untuk merasai ketenangan dan kebahagiaan. Yang ketiga, rawatlah duka cita dengan doa. Nabi sallallahu alaihi wasallam pernah mengajarkan beberapa doa yang masyhur kepada para sahabat radhiyallahu anhum ajmain bagi menghilangkan kesedihan dan duka cita. Antara doa yang dibaca oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam adalah seperti disebut hadis yang diriwayatkan oleh Anas bin Malik radhiyallahu anhu. Allahumma inni a'udzu bika minal hammi wal hazan wal ajzi wal kasal wal jubni wal bukhl wa dala'il wa ghalabatir rijal ya Allah sesungguhnya aku berlindung kepadamu dari hal yang menyedihkan dan menyusahkan lemah dan malas penakut dan bakhil lilitan hutang dan penindasan orang namun sekiranya berlaku sesuatu yang tidak dijangka dan tidak disangka maka bersabarlah belum tentu itu satu keburukan malah setiap ujian dan dugaan hidup perlu dihadapi dengan sabar firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah al-baqarah ayat 155 walana bluwannakum bi syai'im minal khawfi wal ju'i wa naqsin minal amwali wal anfus was samarat wa bashiris sabirin demi sesungguhnya kami akan menguji kamu dengan sedikit perasaan takut kepada musuh Dan dengan perasaan kelaparan Dan dengan berlakunya kekurangan dari harta benda dan jiwa Serta hasil tanaman Dan berilah kabar gembira kepada orang-orang yang sabar Keempat Hendaklah dia mengajukan permasalahan yang dihadapi kepada ahli keluarga, sanak saudara dan lain-lain individu Yang boleh dipercayai untuk mendapatkan nasihat dan tunjuk ajar Oleh itu semua pihak perlu terlibat Memberi sokongan kepada masyarakat yang hidup dalam keadaan tertekan. Sehingga sanggup mengambil tindakan nekat membunuh diri. Pimpinan masyarakat, komuniti, NGO dan individu perlu tampil. Dengan idea dan cadangan untuk membantu dan menyokong masyarakat yang terkesan. Bersama-sama kita berganding bahu. Mendukung inspirasi dan usaha yang digerakkan oleh kerajaan. Untuk membantu mereka yang terjejas. Hadirin sekalian. Mengakhiri khutbah ini marilah sama-sama kita mengambil pengajaran dan penghayatan agar dijadikan pedoman dan pen, pan, panduan kita antaranya ialah yang pertama umat Islam adalah memantapkan akidah Islamiah, akidah Islamiah dan meyakini bahawa ujian yang diberikan oleh Allah SWT adalah tanda sayangnya Allah Subhanahu Wa Taala itu kepada hamba-hambanya. Yang kedua umat Islam adalah meyakini bahawa kehidupan di dunia ini adalah satu ujian yang akan dihisap Dihitung, dikira segala apa yang dilakukannya pada hari akhirat nanti Yang ketiga umat Islam taklah sedar Bahawa membunuh diri adalah satu perbuatan yang dilarang Oleh agama Islam dan berdosa besar Yang keempat umat Islam taklah berusaha mengambil langkah-langkah positif Dalam menyelesaikan masalah kehidupan lebih-lebih lagi dalam suasana PKPD ini dengan merujuk pihak-pihak yang berwibawa dan berotoriti. Auzubillahi minasyaitonir rajim. Qul ya asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah innallaha yaghfiruz dzunuba jami'a innahu wal ghafurur rahim. Katakanlah wahai Muhammad wahai hamba-hambaku yang telah melampaui batas terhadap diri mereka sendiri dengan perbuatan-perbuatan maksiat ataupun perbuatan derhaka Janganlah kamu berputus asa dari rahmat Allah. Kerana sesungguhnya Allah mengampun segala dosa. Sesungguhnya dialah jua yang maha pengampun lagi maha mengasihi. Surah Zumar ayat 53. Barakallahu li walakum. Barakallahu li walakum fil Qur'anil azim Wa nafa'ani wa iyaakum bima fihi minal ayati wa zikri hakim Wa taqabbala minni wa minkum tilawatah. إنه هو السميع العليم أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم <applause> الحمد لله الذي جعلنا من المسلمين ورزقنا من الطيبات، أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمداً عبده ورسوله، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما في يعني بعد فيا عباد الله اتقوا الله أوصيكم وإياي بتقوى الله فقد فاز المتقون. Hadirin yang dirahmati Allah sekalian Sekali lagi khatib ingin mengingatkan Supaya sama-sama kita sentiasa bertakwa kepada Allah SWT Dengan mengawasi diri Mengawasi keluarga kita daripada perbuatan keji dan maksiat Dalam masa yang sama kita terus berdoa Agar seluruh negara kita sentiasa dirahmati dan dilindungi daripada segala bentuk ancaman serta penularan wabak COVID-19. Untuk itu terimalah dengan baik saranan pihak kerajaan supaya mendaftarkan diri melalui aplikasi My Sejahtera untuk mendapat suntikan vaksin yang telah disahkan oleh pihak Kementerian Kesihatan Malaysia. Mudah-mudahan kita tergolong dalam kalangan hamba-hamba Allah yang bersabar ketika menempuh segala penyakit yang menimpa, berdisiplin mematuhi SOP dan tata cara amalan kebiasaan baharu untuk memerangi wabak COVID-19 demi keselamatan diri serta masyarakat. Marilah sama-sama kita memperbanyakkan selawat ke atas junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kerana perintah Allah SWT dalam firman-Nya innallaha wa malaikatahu yusalluna alan nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wasallimu taslima Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammad sayyidil mursalin wa dallahu ma'an ashabi wa qarabatihi wa azwaji wa dhurriyatihi az ajma' ajma'in Allahumma wal wa al muslimat Allahumma fil al wal al muslimat wal wa mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat innaka sami'un qaribum mujibud da'wat wa mujibu ya qadiyal hajat islam wal wa muslimin wa ahlikil wal wal alal kafirin Allahumma inna nas'aluka wa natawassalu ilaika bi amin wa nas'aluka bi asmaikal husna wa sifatikal azma an tahfazana bi ainiinayatikar rabbaniyah wa bi hifzika qayatikas samadaniyah jalalata al muazzam sultan selangor sultan syarafuddin idris al hajj ibnu al marhum sultan salahuddin abdul aziz Shah al hajj allahumma adimil auna wal hidayata wat tawfiq Wasihat wa salama minkali waliadi Selangor Tengku Amir Syah Ibnu Sultan Syarafuddin Idris Shah Al-Haj fi amnin wa salahin wa afiatin bimanika wa karamik ya zal Jalal wal ikram Allahumma til umrahuma muslihain lil muwazzafin wal ra'iyati wal bilad wa bali maqasiduhuma li tariqil huda wal rashad ya Allah engkau lah tuhan yang maha berkuasa kami bersyukur kehadratmu yang telah mengurniakan rahmat dan keberkatan kepada negeri ini yang terus sejahtera dan maju serta rakyatnya bersatu padu di bawah naungan dan pimpinan raja kami sebagai ketua agama Islam di negeri ini. Ya Allah, jadikanlah kami ini hamba-hambamu yang sentiasa meninggikan kalimat dan agamamu. Hindarilah kami dari kelompok dan golongan yang suka mencela, mencaci dan menghina agamamu. Ya Allah, kurniakanlah petunjuk kepada kami untuk mendirikan salat fardu lima waktu secara berjemaah menunaikan zakat melalui lembaga zakat Selangor, mewakaf dan menginfakkan harta melalui perbadanan wakaf Selangor dan tabung infak jariah umat Islam Selangor dan kepada anak-anak yatim melalui yayasan Islam Darul Ihsan. Allahumma ya dafi al bala, Allahumma ya dafi al bala, idfa anna hada, idfa anna al -waba wal bala wal marat wal wal mihan. بلطفك يا لطيف، إنك على كل شيء قدير وبالإجابة جدير ربنا هب من أزواجنا وذريتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون فاذكروا الله العظيم يذكركم (وَاشْكُرُوهُ عَلَى نِعَمِهِ يَزِدْكُمْ وَاسْأَلُوهُ مِنْ فَضْلِهِ يُعْطِيكُمْ وَلَذِكْرُ اللَّهِ أَكْبَرُ وَاللَّهُ يَعْلَمُ مَا تَصْنَعُونَ) أَقِيمُوا الصَّلَاةَ <applause>